6月8号早上，四名乌裔穆斯林以三种理由要求国会驳回一刑法私人法案的动议。他们的理由包括该私人法案违宪、滥用立法程序以及影响伊斯兰公正原则。Oleh itu, kami menegaskan bahawa sebarang perubahan secara signifikan yang menyentuh mana-mana artikel di dalam Perlembagaan Persekutuan, termasuk agama Islam, hendaklah dilakukan dengan cara yang sama dengan perbincangan dan pendengaran semua rakyat Malaysia yang berbilang kaum dan agama. Kami percaya dalam konsep demokrasi participatoris di mana keputusan hendaklah dibuat dengan persetujuan aktif 30 juta warga negara Malaysia secara referendum dan bukan terhad kepada golongan elit dan kelompok berkepentingan yang membuat tuntutan bahawa mereka bercakap bagi pihak kami. Selain daripada itu, penggunaan frasa sesuai dengan kehendak syariah Islam dalam pindaan Akta 355 ini sungguh tidak jelas dan boleh membawa kepada penyalahgunaan kuasa. Ini akan memburukkan lagi situasi hak-hak penganut agama Islam dengan sistem sedia ada. Antara penyalahgunaan kuasa yang telah terbukti menyalahi Perlembagaan Persekutuan dengan Undang-Undang Islam sedia ada adalah isu-isu yang melibatkan hak wanita. Kenyataan saksi wanita juga tidak dianggap setara dengan bukti seorang lelaki. Dan dari segi pembahagian harta si mati, wanita masih mendapat bahagian yang kurang daripada lelaki walaupun menampung tanggungjawab yang setara dari segi kewangan dan tanggungjawab di dunia moden ini. So, although we have not actually got the injunction because we apply for an inter parte injunction, which means that the other side will have the right to be heard before the court decide. We believe that we do it legally, okay? If you just do petitions and this one, there is no legal impact, meaning that they can still go ahead. You know, who cares about petition? So basically, it is with the court order, the court will decide. So we believe in the judiciary's, follow the proper procedure legally, you know. This is the right way. If you want to stop something, do it legally.